Pasal apa mau dipecah-pecah? Apa orang ini menubuhkan parti untuk bentuk kerajaan, atau cari projek, atau cari pangkat? Kita kena pikir, pilihan raya ini untuk masa depan, bukan untuk kita mau dapat angpau. Pasal itu bila datang pilihan raya, pasal apa kita diberi angpau? Pasal seperti disebutkan, Sabah ini negerinya kaya tapi rakyatnya miskin. Haji cakap kita kau punya harta, kau punya emas, hilang. Rumah apa yang kau mau jaga ini? Siapa yang jaga rumah ini? Kau viral handphone itu kau kasih sama dorang. Pasal itu kita kena berpikir panjang. Jangan hanya setiap pilihan raya sekejap baju putih, sekejap baju merah. Lepas itu bagi duit PN, terus baju biru. Kemana orang kita ini? Bukan kau punya baju. Yang penting kena kita pikir. Pilihan raya mau pilih kerajaan. Macam mana kita mau pilih kerajaan? Kita kena memilih pasal untuk pikirkan kamu punya anak, kamu punya cucu itu. Pasal kamu punya tangan itu boleh menentukan kerajaan yang ada. Bayangkan di Sabah ini, sekolah rendah, sekolah menengah, masih papan lagi kamu di sini. Warisan memerintah 20 bulan lebih saja. Bukan 5 tahun, bukan 10 tahun, bukan 20 tahun. Ada cerita warisan rasuah, ada cerita ambil tanah, ada cerita ambil projek Penbonyo. 20 bulan kita perintah, kita tidak ambil 1 ekar tanah. Saya mantan ketua menteri, 1 batang kayu balak pun saya tidak ambil. Boleh saya ambil, mana kamu tahu? Tapi saya tahu kalau kita ambil, Tuhan tahu apa yang kita lakukan selaku manusia di muka bumi ini. Mana ada kes tanah kita ambil? Mana ada kayu balak? Mana ada kes Penbonyo? Warisan pemimpin. Kalau saya mau, saya boleh terdapat itu. Masakan tidak boleh saya tolong si Mahathir menjadi Perdana Menteri kali kedua. Jadi Perdana Menteri. Tapi saya tidak pikirkan nafsu saya. Saya tidak pikirkan. Ditawarkan saya jawatan menjadi calon Perdana Menteri Malaysia oleh Tun Mahathir itu. Oleh Guan Eng, oleh Mat Sabu. Datang rumah saya. Kamu nak cakup. Ditawarkan saya jadi timbalan Perdana Menteri. Orang datang menawarkan kalau orang lain sudah melompat itu. Pasal apa? 30 tahun saya di Kuala Lumpur bekerja sebagai menteri di situ. Cukuplah. Tun Mustafa merasa, Tun Puat merasa, J. Sundang merasa. 30 tahun saya merasa ini. Cukup. Pasal apa? Sudah sampai ketikanya kita pastikan Sabah ini kita punya dan kita perlu takdir dengan baik. Boleh? Ya boleh, tapi saya bimbang itu undi kita punya tapi dijualnya. Jangan bikin bimbang itu sulit. Saya harap kali ini pilihan raya cukup penting kepada kita di bumi Sabah ini. Cukup penting. Saya sudah lama berpolitik, 36 tahun. Kali ini kalau rakyat Sabah bersatu, berpadu, tidak kira bangsa, tidak kira agama, tidak kira apa yang mereka mau, cuma kita mau tumbangkan kerajaan yang ada pada hari ini. Pasal apa mau kita tumbangkan? Tidak ada air, tidak ada listrik, sekolah berpapan, harga barang meningkat. Mana ada duit kita? Pasal itu penting kepada kita rakyat Sabah pada hari ini bangun, berpadu. Besok nanti bila bubar dewan, pastikan kamu punya tangan pegang dengan baik-baik. Jangan jual.
hak ini hak kita. Orang tidak akan bagi kepada kita apa kita punya hak, tapi hak kita mesti ambil. Kita mesti lawan untuk kita dapat. Ini hak kami, rakyat Sabah, untuk mengundi, menentukan siapa jadi kerajaan. Kalau warisan pemerintah, Datuk dari Perdana Menteri, anak-anak negara raya dikasih oleh UMNO, dibagi sama rakyat. Kampung-kampung. Terus dia jangan Waktu kita kerajaan, waktu warisan kerajaan di Kota Marudu, di atas bukit, apa namanya kampungnya? Kampung Gana. Kampung Gana di situ berapa ribu rumah mau diambil tanah oleh Sapoda. Saya beritahu dengan kerajaan waktu itu, pegawai-pegawai kamu berapa orang Sapoda? Jangan orang kampung kamu halau. Hampir 2.000 penduduk kampung di Kampung Gana itu atas bukit. Saya buatkan rumah mereka. Atas bukit ada rumah di Kampung Gana. Kamu tidak percaya, kamu tengok pergi sana. Betul kah cakap Datuk Sepi ini? Lepas itu saya bagi tanah itu, bagi dengan orang-orang kampung. Sapoda punya tanah, saya bagi tempat lain. Kamu bergerak. Jangan susahkan 2.000 orang, tapi kamu cuma 50 orang saja. Sapoda punya pegawai. Pemimpin kena berfikir untuk rakyat. Depan si Pairing saya bagi tanah geran kepada orang-orang Tambunan Dusun. 480 geran tanah di Tambunan ini. 2.800 geran saya bagi di Kelingau. Cuma 20 bulan saja di kerajaan. Dikacau lagi saya itu. Macam mana dikacau? Dibeli YB saya itu. Pasal itu penting kepada kita, rakyat Sabah, pikirkan pilihan raya ini cukup penting. Tempatnya, waktunya untuk kita beramal. Masing-masing, mana Islam, mana Kristian, mana yang lain bergabung tenaga. Waktu itu kita kena pikirkan pilihan raya ini, kita beramal untuk mengundi mana kerajaan, mana pemimpin yang boleh meletakkan Sabah akan dapat kita lanjutkan dan bangunkan. Saya harap sungguh bukan senang, saya tahu ya, warisan bukan banyak duit. Parti seperti parti-parti lain, kemahnya besar. Kalau kita ada menghimpunkan macam-macam dia bagi. Saya dengar di Tawau bagi duit. Saya dengar di Tawau bagi apa lagi, prepaid apa kepun kan. Tambah sana tambah sini. Warisan walaupun tidak banyak duitnya, tapi semangatnya kental untuk memajukan rakyat Sabah. Ya. Kita ada pemikiran, kita ada wawasan, jangan bimbang sangat. Ya. Sabah ini kaya ini, rakyatnya miskin, tapi pemimpinnya kaya-kaya. Pasal itu rakyat miskin, betul lah. Kena pikir dengan baik. Sudah keluar kes berapa YB yang ada rasuah, termasuk baru-baru ini si Jeffrey lagi. Tidak tahu betul ke tidak betul, tapi semuanya sudah keluar kes-kes berlaku. Masa Barisan ada kes? Tidak ada. Waktu Barisan Nasional saya dituduh ambil duit 1 bilion, disuruh tidur, ditahan. Di manakah 100 juta, tapi masuk pakai kot, pakai necktie, saya baju orange, tidak ada duit dijumpa. Datang rumah saya, datang bank saya. Saya beritahu kalau kamu jumpa, jangan cerita 1 bilion, jumpa 50 juta, 110 juta, kasih tahu sama saya mau duit itu, mau bagi sama Ustaz. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini cukup penting. Ya, dan saya besok pergi Tawau lagi. Ya, tidak berhenti hari-hari. Pasal apa? Saya tahu pilihan raya penting untuk rakyat Sabah ini. Jadi
Tuan-tuan dan puan-puan, pilihan raya kali ini pikirkan dengan baik. Ya, jangan salah pilih. Ya, saya tidak penting. Yang penting kamu punya masa depan, anak-anak cucu kamu itu. Jangan salah pilih. Hari ini saya nampak banyak parti. Pikirkan parti rosak kita. Kenapa saya beritahu parti warisan kita tidak mau bergabung dengan parti-parti? Pasal apa tidak mau gabung dengan parti-parti? Pasal kalau saya bergabung dengan PBS, bergabung dengan STAR, dorang mau kursi. Berapa kursi? 10. Mau kursi berapa? 20. Sudah dapat kursi saya tolong, lepas itu mau menteri. Mau jawatan, sudah dapat jawatan menteri, mau projek. Betul tak? Macam si Gigi sekarang pakai Ninja Turtle, macam-macam Ninja King di sana. Saya beritahu warisan tidak mau bergabung dengan mana-mana parti. Kita bergabung dengan rakyat Sabah. Kerjasama dengan rakyat Sabah. Pasal apa kerjasama dengan rakyat Sabah? Pasal rakyat Sabah mau air, bukan mau kursi, bukan mau menteri. Kalau kau bagi menteri 20 orang saja, kalau mau kursi 10 kursi saja adun, 30-20. Tapi rakyat Sabah mau air, mau elektrik, mau kerja, harga barang, jalan raya tidak rosak. Itu yang penting kepada kita, apa yang rakyat mau, bukan apa parti mau. Kau mau undi bebas, apa kamu ingat air boleh selesai? Kalau kita selesaikan masalah air di Sabah ini, saya akan buat dam jauh baik dari Sarawak. Kamu tidak pernah dengar di Sarawak ada masalah air. Ada kamu dengar di Sarawak masalah elektrik padam-padam? Tidak ada. Pasal apa dorang mampu buat? Dorang ada dam di Bakun. Besok warisan memerintah, saya akan buat dam di Kinabatangan. Saya akan buat dam di Sagama. Sungai Datu. Paling besar sungai di Sabah, di Sagama River. Kalau dua dam ini, satu masalah air, satu masalah elektrik, dapat kita selesaikan. Jadi saya harap sungguh ini akan menjadi masa depan untuk anak-anak kita di peringkat negeri Sabah ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, apa yang penting kepada kita, kita perlu kesatuan, lagi teruk. GRS minta undi lagi, bagi satu penggal lagi 5 tahun. Sedang sekarang dong 5 tahun kerajaan, air pun tidak ada, elektrik pun tidak ada, mau bagi 5 tahun lagi. Lima tahun tidak ada salah. Yang salah warisan. Ya Rabbi, kemana manusia ini, telinga dia ini? Apa dorang tidak nampak YB dorang rasuah? Dorang yang kerajaan, bukan saya kerajaan. Dorang yang ketua menteri, bukan saya ketua menteri. Betul tak? Kenapa pula dorang yang tidak ada air 5 tahun tidak boleh selesai? Kamu bagi warisan, insya Allah kita akan wujudkan daerah kecil di Bangkok ini. Bagi kerajaan. Tapi kalau kita bukan kerajaan, apa yang orang pikir? Pasal itu penting kepada kita. Tidak apa, jangan kasih biar dia makhluk Tuhan, binatang. Ya, Tuhan tidak cipta itu kalau dia ya? Jangan pukul dia. Pasal dia pun mau cari makan. Kita manusia jangan hanya memandang. Kadang-kadang kita tengok binatang, dia anjing, dia bat, itu dijadikan oleh Tuhan. Ya, jangan mencaci, jangan menghina. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya berharap sungguh pilihan raya ini cukup penting. Jadi saya minta kerjasama semua, yang semuanya jiwanya pastikan tangan ini ya. Jangan berpecah belah. Yang penting kita satukan. Hari ini saya gembira rakan saya mantan YB Banggi.
Timbalan Ketua Parti GRS Kujat masuk Parti Warisan. Akan ada lagi masuk. 2 hari yang lalu Ketua Daerah Kota Kinabalu. Ketua Daerah Kota Kinabalu itu ketua daerah. Siapa namanya? Egna Irik Majimbun. Anak si Irik Majimbun bekas YB di Inan. Ramai yang masuk dalam Parti Warisan. Anak kepada Sodomon, Riki Sodomon, seorang peguam di Keningau, anak Sodomon. Cucu kepada J. Sundang di Keningau. J. Sundang punya cucu ini. Sudah pun masuk dalam Parti Warisan, karena ini merupakan satu perjuangan yang mereka nampak boleh menyatukan rakyat Sabah untuk mentadbir kemajuan rakyat Sabah. Bukan kita tidak sokong kerajaan persekutuan. Pilihan raya, dorang boleh tentukan apa berlaku di Semenanjung. Pasal kursi dorang 166. Di Sabah kita cuma 25 kursi sejak parlimen kita. Suka tidak suka, mereka boleh pilih siapa jadi kerajaan di negara Malaysia. Tapi di Sabah yang menentukan siapa kerajaan di Sabah ialah orang Sabah, bukan orang Semenanjung. Betul. Tangan ini. Kau punya tangan ini. Pasal kau orang Sabah ini. Kau mengundi, di mana kau mengundi? PDN. Semua ini dapat mengundi. Jadi pilihan raya, bila sudah bubar dewan, bila datang siapa yang mengundi, yang muda, kamu cek otomatis gitu. Akan boleh mengundi, jangan tidak turun ke bawah untuk mengundi. Ya, pasal banyak anak-anak muda 18 tahun ke atas, dia akan mengundi. Dan saya yakin ini akan mengundi Parti Warisan ini. Betul kan? Tidak apa, jangan kau bimbang. Itu baju tidak penting, yang penting undinya. Ya, saya juga bekas pemimpin barisan 30 tahun saya jadi pemimpin barisan. Kalau saya boleh tumbangkan UMNO, Mahathir pun mau kasih mati UMNO, dulu si Anwar pun mau kasih mati UMNO, dulu sekarang Mahyudin mau kasih mati. Di kali ini bulatkan dan sokong Parti Warisan Sabah. Ya, tuan-tuan dan puan-puan yang dimati sekalian, saya tahu pasal bukan berarti kita kerjasama di peringkat pusat. Siapa dorang undi, siapa dapat berapa ratus undi, 112, dorang boleh pilih siapa jadi kerajaan di Malaysia. Ya, tapi kita di sini siapa jadi kerajaan, yang boleh memilih di Sabah ialah orang Sabah. Jadi saya berharap tuan-tuan dan puan-puan, saya tidak mau kasih panjang ucapan nanti lambat kamu balik, saya pun bimbang nanti lambat dapat undi. Tapi saya yakin undi insyaAllah boleh kan? Ya, boleh kan? Kerja semua turun ke bawah, merayu ke kampung-kampung yang ada. Bayangkan, rumah kita lampu pun padam-padam. Air kita tidak cukup, ya. InsyaAllah jangan bimbang sangat. Ada rancangan nanti bila sudah bubar dewan, saya akan maklumkan apa kerajaan warisan akan buat dari segi kayu balaknya, dari segi minyaknya, dari segi gasnya, dari segi emasnya. Kita banyak emas di Sabah ini, tapi hilang. Kemana harta kita ini? Hilang. Pasal itu penting kepada kita pastikan
Jangan tidak ada harta yang dimanfaatkan sebaik mungkin. Tapi salah satu dan the only way, satu cara untuk kita dapat manfaatkan, orang Sabah mesti bersatu, berpadu. Jangan berpecah-pecah. Kalau kita berpecah-pecah, maka itulah mudah kita akan, yang kita rasa hari ini, mundur kita di Sabah. Pasal pecah, macam mana mereka memecahkan kita? Diorang wujudkan, luluskan banyak parti. Paling banyak parti di dunia di Sabah ini. Mau pergi atas awan, ada bintang, parti si Jeffrey. Tidak sampai bintang, di atas itu tidak cukup Gunung Kinabalu, tidak cukup bintang. Pakai handphone, lepas dia tertidur, dia parti impian, mimpi lagi dia. Parti bermimpi pun ada di Sabah ini. Tidak cukup parti impian, parti bercinta pun ada. Parti cinta pun ada. Kemana orang Sabah ini mau dibawa ini? Dipecah-pecah menurut si parti. Pasal itu kita mau dibawa parti waris. Ada gabungan, boleh perintah Sabah 10 tahun PBS. Tidak ada gabungan. Kalau dulu berjaya Datuk Haris boleh perintah Sabah 10 tahun, tidak ada gabungan-gabungan. Kenapa kita tidak boleh perintah warisan? Tidak ada gabungan. Kita bergabung dengan rakyat Sabah. InsyaAllah kita kalau datang ke kampung kamu, bagi duit, ambil duit. Itu bukan duit orang itu. Betul. Tapi jangan ambil duit, kamu bagi pula undi. Betul tak? Oh, dusun bilang, ano kok. Kamu nak mengundi dia ni. Kamu nak mengundi PS. Kali ini kita akan tolak semua parti dari Semenanjung di bumi Sabah ini. Cuma parti satu saja, parti warisan Sabah ini. Pasal apa warisan? Pasal kita mau hak warisan kita. Apa hak warisan Sabah ini? Minyak kita punya warisan, gas kita punya warisan, emas kita punya warisan, tanah kita punya warisan, kayu balak kita punya warisan. Ini warisan orang Sabah, rakyat Sabah. Bukan Kuala Lumpur punya, bukan Semenanjung punya, bukan Jepun punya, bukan China punya. Tapi ini warisan Sabah yang boleh dimanfaatkan oleh anak-anak Sabah ini. InsyaAllah saya yakin, saya percaya pilihan raya kali ini gelombang akan datang untuk memastikan kita pilih Ketua Menteri, kita pilih kerajaan, bukan mau pilih kerajaan persekutuan, bukan pilih Ketua Menteri Kuala Lumpur. Kita mau pilih Ketua Menteri Sabah. Betul tak? Mau pilih Ketua Menteri Sabah, orang Sabah tentukan siapa orang Sabah mau, bukan orang Kuala Lumpur yang mau. Betul tak? Mau pilih orang-orang yang mau, dorang ikut sana. Hati-hati, jangan tidak hati-hati. Saya harap warisan tidak pernah bertanding di Bangkoka. Kali ini setengah tungkang. Betul tak? Kali ini warisan akan bertanding di Bangkoka dan kita akan pastikan kita boleh menang. Boleh?
Tuan-tuan dan puan-puan, saya tidak mau sebut siapa calonnya. Tapi kamu tahu siapa yang kuat kerja? Kamu tahu siapa namanya? Saya tidak tahu siapa namanya, belum saya umumkan. Tapi yang penting jangan tengok rupanya, jangan dengar namanya. Yang kita mau patinya warisan Sabah. Betul kan? Kalau kamu bergaduh pasal calon, berpecah-pecah itu. Kadang-kadang dapat calon, seronok dia. Tidak dapat calon, biarkan orang saya tidur di rumah. Kalau tidur di rumah, kalau tidak turun mengundi, yang susah. Boleh makan ini, cukup makan ini. Bukan macam YBCDG, tidak cukup makan. Tapi saya tidak pikirkan makan saya cukup, saya pikirkan masa depan orang Sabah ini. Tidak apa saya bersusah payah. Tidak apa kita susah payah keadaan untuk pastikan supaya masa depan orang Sabah ini jangan kita sia-siakan. Saya kesian. Kadang-kadang kemana orang-orang kita ini? Baju tidak kemana. Bayangkan, anak-anak muda pun kesian. Mana ada baju, mana ada kasut. Kasut apa? Nike, selipar saja. Kemana anak-anak kita? Masa depan mereka ini. Ini yang kadang-kadang saya nampak, saya kesian. Ini yang menampakkan jiwa saya, hati saya kerja siang malam untuk pastikan jangan kali ini pilihan raya orang Sabah berpecah-pecah oleh kerana susahnya mereka ini. Makan pun tidak cukup. Masa kita kerajaan, kita kena COVID 20 bulan. Lockdown, tidak boleh bergerak. Ya. Saya bagi makanan, belanja 600 juta ringgit untuk rakyat Sabah. Supaya bakul-bakul makanan antar pergi kampung-kampung. Tidak cukup itu, saya beli mask. Tutup mulut, tutup hidung supaya jangan terjangkit. Kita beli ubat dari China. Saya tidak tunggu Kuala Lumpur. Selamatkan nyawa orang Sabah waktu kita jadi kerajaan. 20 bulan saja. Duit kita gunakan untuk selamatkan rakyat Sabah. Diorang belanja duit 6 bilion beli kereta harga 1 juta. Nombor kereta 4 juta. Buat apa kau beli kereta 1 juta? Kereta siksa dan susah, jalan berlubang-lubang. Mana ada kereta api? Kita punya kereta api di Sabah ada. Kereta api dari Beaufort sampai ke Keningau, laju lagi Karabau itu. Kereta api dorang di Kuala Lumpur laju macam berapa sudah itu? Kan? Apa kau ingat Kuala Lumpur ada minyak? Kuala Lumpur ada gas? Kuala Lumpur ada kayu balak? Kuala Lumpur ada emas? Yang kaya Sabah, bukan Kuala Lumpur. Kena kita insaf, kena kita sedar ini. Jangan tidak ada pilihan raya ini, pikir sedalam-dalamnya. Ingat cakap saya. Bubar besok nanti, hari mengundi, pagi. Ingat cakap saya, jangan lupa. Jangan ingat dibagi 300 ringgit. Musim kamu tidak ada air, dorang datang ke Bongkoka. Ada datang dong kemari. Musim kamu tidak ada elektrik datang. Tapi bubar dewan, ketuk pintu kamu jam 1 pagi dicari kamu. Pasal apa? Pasal dorang susah. Bukan susah oleh kerana tidak ada air. Bukan susah oleh kerana tidak ada elektrik. Bukan susah oleh kerana jalan berlubang. Tapi susah untuk mau dapat undi dari kamu. Hak kamu jangan bagi dengan mereka pilihan raya kali ini. Pegang dengan baik-baik. Hak mereka boleh datang, orang ada jawatan. Tapi
kita paham pasal apa dong datang kemari. Datang mau undi. Jangan bagi undi. Ingat betul-betul apa saya cakap. Peringatkan, tanam dalam jiwa pemikiran, kentalkan. Ada duit dong bagi, ambil. Bukan kamu minta, bukan kamu yang bagi. Betul tak? Duit pun mana, bukan yang punya duit begini. Alah, saya tahu semua YB di sini nih. Bukan saya dah tahu semuanya ini. Allahu Akbar. Semua rumah di KK sudah itu. Yang dulu tidak ada rumah di KK itu. Pasal itu saya maklumkan, kerja dengan kuat. Fauzia, Terenzal, Khairuddin, si Munira kena jalan pergi Kota Belud, orang muda. Saya bimbing anak-anak muda sekarang ini. Banyak saya bimbing supaya pastikan inilah pelapis-pelapis. Pastikan orang kita tidak kira mana-mana. Hari ini saya yakin ramai sudah yang akan memasuki. Tapi tidak cukup untuk kita pastikan supaya majoritinya kental dan kuat untuk membolehkan kita boleh buat perubahan. Jadi kalau kamu mau bangkoka daerah kecil, pastikan undi dibagi untuk calon warisan di Bangkoka. Boleh? Boleh tak? GRS jangan ini kali tolak saja lah, ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, bukan setakat GRS, Barisan Nasional, Pakatan Harapan kali ini, semua gabungan-gabungan yang ada jangan bagi undi dengan mereka, ya. Si Jepri sudah dibilang ada rasuahnya kesnya. Dan si Jeffrey mungkin keluar daripada JRS. Keluar pun dia besok nanti kalau diundi, kau dapat kursi, kau datang balik. Kau tidak datang balik, kau punya file saya buka balik. Ya, jadi kena fikir. Jangan salah fikir. Pasal yang penting macam mana kita mau fikir anak-anak kita nanti. Saya tidak katakan dia bersalah si Jeffrey, tapi sudah nampak ada tuduhan-tuduhan yang dilakukan oleh mereka itu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang hormati sekalian, saya harap pilihan raya ini cukup penting. Pastikan kemenangan parti warisan di Sabah ini dapat kita tingkatkan. Kalau dahulu kita dapat 29 kursi, parti yang paling terbanyak daripada si Pitang, orang Brunei kita ada. Cindunit, dari Bengawan kita ada orang Brunei. Dari Tawau kita ada orang Cina. Dari Sendakan kita ada Cina. Dari Ladatu kita ada orang Bajau mengundi situ. Dari Kudat panggil. Kali ini saya yakin insyaAllah lebih, ya. Tapi yang penting lebih kursi yang kita boleh perolehi. Yang penting orang Sabah undi parti Sabah, parti warisan Sabah. Jangan pecah-pecah undi kita. Yang memecah undi, yang memecah rakyat Sabah, orang Sabah itu kalau kita salah undi. Jangan tuduh orang lain. Jangan cerita orang lain. Yang boleh menggagalkan parti tempatan berkuasa di Sabah bukan dari Semenanjung, tapi kita orang-orang Sabah sendiri. Pasal itu kita kena pastikan jangan salah undi. Terima kasih banyak. Salah silap saya, perkataan saya bukan tujuan untuk menyinggung mana-mana, cuma memperingatkan, pastikan kebulatan, kesatuan, perpaduan rakyat Sabah kali ini di bawah parti warisan akan dapat kita lahirkan dalam pilihan raya kita. Sekian, wabillahi taufiq.